Dia tidak boleh melihat saya lebih berjaya daripada beliau. Itu Anwar Ibrahim. So you as a threat. Dia masih ingat saya ini setiausaha sulit beliau. Remember this, Sharon? You see? 政治上没有永久的敌人，也没有永久的朋友。 像当初公正党主席安华与时任公正党署理主席阿兹敏是师徒，也是战友。可如今两人却站在了对立面，究竟是什么原因导致阿兹敏变心？具体引爆点又是在什么时候？阿兹敏做客格罗斯格扎节目时，闹出多年怨气，除了提到自己作为公正党首位州议员却未被考虑为薛州大臣人选外，也坦言自己对安华的不信任是从2018年的党选开始。 Of course, semua politician are ambitious. Name me one politician yang tidak ada cita-cita untuk menjadi menteri besar, untuk jadi Perdana Menteri. Kita bukan NGO. Kalau NGO, bolehlah kekal di situ. Buat statement, kritik kerajaan, boleh. Tetapi sebagai ahli politik, sudah tentulah kita nak maju ke tahap yang lebih tinggi. Saya dipilih sebagai ADUN semenjak 1999. I was the only wakil rakyat keadilan di dalam negeri Selangor bermula seawal 1999. Oh, you upset bila Khalid saya tidak upset. I was not even appointed sebagai exco. Bukan setakat menteri besar, exco pun saya tidak dipertimbangkan. But I serve the party. Saya kerja kuat dan kita menang sekali lagi di dalam tahun 2013. And yet tidak mendapat apa-apa reward ataupun recognition daripada pimpinan parti. Saya merupakan timbalan presiden parti. Ianya bermula dalam pemilihan parti pada tahun 2018. Dan saya jenis terbuka, saya kata, Datuk Seri, sekiranya Dr. Wan Azizah ingin meneruskan jawatan sebagai presiden, saya ingin menawarkan diri untuk bertanding sebagai presiden. Kerana saya kira setelah 20 tahun beliau berada di tampuk itu, mungkin sesuai untuk beliau mengundur diri dan memberikan ruang dan peluang kepada saya untuk memimpin parti. Tetapi saya juga menyatakan sekiranya Datuk Seri ingin menjadi presiden, saya akan tarik diri. Saya masih lagi menghormati beliau dan saya kekal sebagai timbalan presiden. Sebelum saya bertolak balik, beliau beritahu, okey, dia nak bertanding sebagai presiden. Dan saya tarik diri. Cuma saya kata, oleh kerana saya beri laluan kepada you sebagai presiden, then you should tell yang lain, janganlah ganggu saya sebagai timbalan presiden. Tapi ada orang lawan, Datuk Seri. Ini political consideration untuk kepentingan parti supaya ada kestabilan. Dia berjanji, dia akan beritahu kepada beberapa individu yang akan melawan saya. Tapi apa yang berlaku sebaliknya? Dia tidak boleh melihat saya lebih berjaya daripada beliau. Itu Anwar Ibrahim. So you as a threat. Dia masih ingat saya ini setiausaha sulit beliau. 此外，阿兹敏表示自己对安华的忠诚度是有限度的，并强调自己从未背叛党。 Ya, saya mengaku sampai satu ketika itu kita ada isu yang perlu kita bincang. Tetapi kita harus ingat bahawa kesetiaan saya kepada beliau itu sudah tentu ada batas dan limit. Bukanlah saya nak suruh dia mengiktiraf ataupun menghargai kesetiaan dan komitmen saya kepada beliau dan keluarganya, bukan saja kepada dirinya tetapi kepada isteri, anak dan keluarganya ketika beliau berada di dalam penjara. Tapi saya nampak beliau tidak ada rasa ada hormat ataupun nak berterima kasih kepada saya dan rakan-rakan yang membantu beliau. Kerana keadilan ini bukan dibina oleh beliau. He was behind bars for many years. Saya dan rakan-rakan yang membangunkan parti ini. Kita tahu Dr. Wan Azizah ada keterbatasannya. Dia hanya sebagai simbol. Tetapi bila dia keluar daripada penjara, I was hoping then Anwar ini menjadi seorang pemimpin
to be a better person, not a bitter person. Tetapi apa yang berlaku sebaliknya. Saya dilantik oleh Dr. Mahathir, bukan oleh Anwar Ibrahim. Sekali lagi, ini bukti yang menunjukkan dia tidak mahu saya lebih berjaya daripada dia. That's when you decided to knife him. Not to knife him. He knife me. Dia tikam belakang saya. Dia pecat saya. Saya tidak pernah lompat parti. Ini rekod yang saya nak pertahankan. Why should I leave the party when 2/3 of the Supreme Council adalah kumpulan saya yang menang dalam party election? Ya. Tetapi oleh kerana kita keadilan cukup tidak demokratik, tidak boleh menegur presiden dan juga parti. Keadilan. Ada persamaan. Keadilan. It sounds familiar. Maka kami dipecat. Yeah. Saya dipecat. Saya bukan lompat parti.